Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini saya Dr Zainab dari IMU akan berkongsi sedikit maklumat mengenai kemurungan di kalangan remaja. Kita biasa mendengar orang berkata mengenai kemurungan. Apakah itu kemurungan? Pertama, kemurungan adalah sejenis masalah kesihatan. Saya tegaskan ia adalah sejenis penyakit di mana pesakit mengalami gangguan perasaan atau rasa sedih yang berpanjangan. Sekurang-kurangnya dua minggu dan disertai dengan keletihan serta gejala lain. Kita semua pasti pernah merasa sedih termasuk saya sendiri. Jadi apakah perbezaan di antara kesedihan yang biasa dan kemurungan? Kesedihan yang biasa adalah emosi yang dialami oleh semua orang. Rasa sedih datang dan pergi, biasanya tidak lama. Kesannya juga tidak teruk dan apabila masalah telah selesai, perasaan kembali normal secara dramatik. Kemurungan pula melibatkan kesedihan yang ketara dan berterusan. Ianya menjejaskan kemampuan kita untuk berfungsi dalam kehidupan seharian. Saya akan terangkan gejala kemurungan dengan lebih lanjut lagi. Apabila kita menghadapi masalah atau tekanan, pada asalnya mungkin ia bermula sebagai kesedihan yang biasa. Apabila tekanan itu tidak ditangani dengan betul, kesedihan mula berpanjangan dan mungkin ke peringkat yang lebih teruk seperti kemurungan. Siapakah yang boleh mengalami kemurungan? Jawapannya semua peringkat umur. Kanak-kanak, remaja, dewasa dan warga emas. Ia adalah salah satu masalah kesihatan mental yang sangat kerap. Di kalangan remaja di Malaysia, lebih kurang 18 hingga 33 peratus mengalami kemurungan pada survei 2014 hingga 2019. Besar kemungkinan peratusannya adalah lebih tinggi sekarang ini. Apakah yang membuatkan seseorang berisiko mengalami kemurungan? Kadang-kadang kita lihat tiada banyak perbezaan pada peristiwa atau event yang berlaku. Misalnya tidak mendapat markah yang baik dalam peperiksaan. Pelajar A akan berusaha untuk memperbaiki prestasi, sementara pelajar B pula secara perlahan-lahan mengalami kemurungan. Jadi cara menangani tekanan itu sangat penting. Pada masa yang sama, amalan hidup sihat dan makanan seimbang juga penting. Selain daripada cara mengenangani tekanan, faktor lain yang dapat menyumbang kepada kemurungan adalah faktor genetik seperti di kalangan ahli keluarga ada yang alami kemurungan atau faktor lain seperti masalah pemakanan sebagai contoh kekurangan vitamin tertentu seperti B atau D atau masalah kesihatan yang lain serta kesan sampingan ubat-ubatan. Jadi faktornya sangat banyak. Apakah gejala kemurungan? Di sini saya nak kongsi cerita sedikit. Pada satu ketika dahulu ada seorang remaja perempuan bernama OR O.R. kehilangan bapanya pada usia 14 tahun. Bapanya meninggal kerana serangan jantung. Sebagai seorang anak bongsu, beliau sangat rapat dengan arwah ayahnya. Setelah bapanya meninggal, beliau merasa sangat sedih dan pada yang sama, beliau sekeluarga terpaksa berpindah dari Sabah ke Johor Bahru, iaitu kampung ibunya. Ibunya pula adalah seorang suri rumah dan alami masalah kewangan. Adik beradik ibunya turut membantu dan ibu pun mula sibuk bekerja untuk mencari pendapatan. OR mempunyai tiga orang kakak yang sudah ke kolej atau universiti. Jadi kebanyakan masa beliau bersaorangan. Tiada kawan rapat, sekitaran dan kawan-kawan sekolah semuanya baru menambah tekanan kepada beliau yang sudah sedih. Secara perlahan-lahan, beliau merasakan rasa sedih itu mula berpanjangan kalau okey pun sekejap sahaja. Kebanyakan masanya sedih. Beliau kerap menangis biasanya pada waktu bersendirian atau sebelum tidur. Tidur pun mula terganggu. Kadang-kadang susah tidur. Kadang-kala -kadang kerap terjaga ataupun bangun lebih awal dari biasa. Bukan bangun sebab nak study tetapi terjaga dan tidak boleh tidur. Ada juga yang alami kemurungan tidurnya berlebihan. Badan pun rasa lesu dan cepat letih walaupun tidak melakukan apa-apa aktiviti fizikal. Rasa sangat sukar untuk bangkit dari katil. Terpaksa push diri ke bilik air untuk bersihkan diri. Rasa lesu ini menyebabkan OR tidak dapat siapkan tugasan. Kena ada orang lain yang membantu. Beliau juga perasan yang fikiran dan pergerakan mula perlahan. Tidak dapat fokus dan daya ingatan menjadi lebih lemah cepat lupa dan kerap buat kesilapan. Prestasi mula menurun. O.R. yang pada awalnya seorang pelajar yang bijak di Sabah, kini selalu gagal atau setakat cukup makan maka peperiksaan. Fikiran O.R. juga sangat negatif. O.R. sering salahkan diri sendiri. Kita perlu faham bahawa fikiran negatif ini masuk ke dalam O.R. secara automatik. Ianya tidak dijemput maka adalah sukar untuk menepisnya. Keyakinan diri OR juga menurun dan beliau mula mengasingkan diri dari rakan-rakan, selalu bersendirian. Beliau tidak merasai apa-apa terhadap perkara yang berlaku di sekeliling beliau. OR juga tidak suka melihat wajah sendiri di cermin. Pada peringkat awal, apabila menatap wajah di cermin, beliau perasan yang beliau tidak kelihatan ceria Terdapat perasaan benci pada diri sendiri. Lama kelamaan, OR langsung tidak melihat wajah di cermin. Minat terhadap hobi seperti membuat kuih dan bermain badminton mula hilang. Selera makan berubah, asalnya meningkat dan lama kelamaan berkurangan. Begitu juga berat badan berubah mengikut selera makan. Jika selera makan berkurang, maka berat badan pun menurun. Makanan yang dulunya orang rasa sedap atau makanan kegemaran kini tidak sedap, tiada rasa atau dikatakan tasteless. Kitaran head OR juga berubah, tiada head untuk jangka masa yang lama. Sesetengah pesakit lain mungkin headnya berkurang atau lebih banyak dari biasa. Beliau juga alami sembelit atau constipation. Apakah sebenarnya yang terjadi pada OR? Gejala yang dialami oleh OR adalah gejala kemurungan. Gejala kemurungan menjadi semakin teruk kerana OR tidak mendapatkan rawatan. Secara luarannya kadang-kadang apabila kita lihat seseorang mengalami perubahan seperti yang disebutkan tadi, patutkah kita melabelnya sebagai sombong, cuai, malas, tidak bertanggungjawab dan sebagainya? Mungkinkah pelajar atau rakan kita itu alami kemurungan? Sebenarnya, kakak-kakak OR sering melabel roa OR sebagai malas dan selalu memarahi beliau. Rakan-rakan beliau mengatakan beliau tidak bertanggungjawab dan malas. Tetapi OR hanya pendamkan perasaan uh, sedih beliau. Sebagai seorang remaja, seharusnya kita lebih peka terhadap remaja yang lain. Remaja secara amnya sangat sensitif dan apabila mereka mengalami kemurungan, mereka akan menjadi lebih sensitif. Jadi label yang sedemikian adalah sangat tidak membantu. Pada sebahagian remaja yang lain, mungkin mereka merasa cepat marah dan memberontak apabila murung. Jadi bila seseorang itu murung tidak semestinya mereka menangis dan mengurungkan diri sesetengahnya boleh menjadi agresif. Jadi jika kita lihat rakan kita yang dulunya cool dan sekarang agresif bukan bermakna dia jahat tapi mungkinkah dia mengalami masalah kemurungan? Kemurungan sekiranya dibiarkan dan tidak mendapatkan rawatan akan menjadi lebih teruk di mana pesakit boleh mengalami halusinasi seperti mendengar suara atau nampak sesuatu yang tidak kelihatan oleh orang lain. Sesetengah pula akan cuba membunuh diri atau mencederakan diri sendiri. Berbalik kepada OR, beliau terus alami kemurungan hingga masuk ke kolej. Beliau terpaksa mengulang pengajian beberapa kali kerana gagal peperiksaan. Setelah tamat belajar, beliau tidak bekerja kerana terasa amat letih dan merasakan diri tidak berguna. Perasaan putus asa menjadi semakin kuat sehingga beliau tidak mahu meneruskan kehidupan dan mula mencederakan diri sendiri dan merancang untuk membunuh diri. Setelah beliau buat beberapa cubaan untuk membunuh diri, akhirnya baru beliau dibawa ke hospital untuk rawatan. Sebagai rakan sebaya, jika waktu OR bersekolah dahulu, apakah yang boleh anda lakukan? Jika kita perasan ada perubahan pada rakan kita, cuba cakap dengan beliau dan ambil tahu. Nasihatkan beliau untuk dapatkan rawatan atau pertolongan dari ibu bapa atau guru. Beri sokongan kepada mereka. Jika rakan kita ingin mencederakan diri atau bunuh diri, maka itu bukan lagi rahsia dapatkan pertolongan untuk selamatkan rakan anda. Kemurungan adalah masalah kesihatan, maka ia boleh dirawat. Ia bukan kelemahan seseorang. Kadang-kadang kita rasa seseorang itu murung dan kita katakan pada orang itu, jangan sedih, be strong. Tepis rasa sedih dan gembira semula. Jika ia kesedihan yang biasa, Mungkin dapat dilakukan walaupun sukar, sekiranya kemurungan ia tidak dapat dilakukan. Apakah langkah-langkah yang boleh diambil? Pertama, beritahu ibu bapa. Atau berjumpa kaunselor. Berjumpa doktor atau hubungi hotline seperti Talian Kasih atau Befrienders. Biasanya apabila pesakit datang untuk menerima rawatan, kami juga akan menasihati mereka untuk melakukan senaman. Senaman secara rutin lebih-lebih lagi pada waktu pagi. Aktiviti fizikal akan merangsang rembesan endorphins iaitu hormon yang membuatkan kita rasa lebih ceria. Biasanya ia adalah sukar pada peringkat awal rawatan kerana rasa lesu dan letih akibat kemurungan. Selain daripada itu, pemakanan juga perlu seimbang dapatkan tidur yang cukup dan lakukan aktiviti bermanfaat yang mengembirakan. Ada terdapat banyak salah faham berkenaan dengan kemurungan. Ramai kata kemurungan tidak boleh dirawat. Ini salah. Kemurungan boleh dirawat, ada ubat dan kaunseling khas untuk kemurungan. Kedua, kemurungan boleh hilang dengan sendiri. Itu adalah salah. Ia tidak akan pergi dengan sendiri ia perlukan rawatan. Sekiranya tidak dirawat, ia menjadi lebih serius secara perlahan-lahan. Mengalami kemurungan adalah sesuatu yang memalukan. Ini juga salah. Ia tidak memalukan. Ia adalah masalah kesihatan yang di luar kawalan kita. Kemurungan diumpamakan sebagai kelemahan diri orang yang mengalaminya. Ini adalah salah. Kemurungan boleh berlaku pada sesiapa sahaja. Tidak kira pangkat, jumlah pendapatan, kedudukan dalam masyarakat, jantina, bangsa, agama, taraf pendidikan, umur dan sebagainya. Okey, dengan itu saya akhiri perbincangan ini dan terima kasih atas perhatian anda.